Anjir, belakang lagi. Kam. Oh, jauh. Oh, di belakang lagi. Jangan, jangan, jangan. Masa, masa mati gue. Dua orang, dua orang. 325. Ah, ngampirin gue dia. Dua orang. Udah ada batu lagi, Kam. Sorry, Kam. Ya, gak apa-apa. Batu dia. Knock gitu. Dua orang loh di arah depan awet. Sama di batu tadi. Woo! Nice. Oh, dua orang, Cok. Iya. Di pos lagi dia. Di pos tadi tuh. Harus pengalihan isu kita nih, Pak. Ada bom asap dua. Cukup lah. Dua orang lagi, guys. Chicken, gila, chicken, one hit. Ah, gila. Ya. Mati satu. Asap, ada dua nih. Tiga, ada, tiga. Ada dua juga nih. Cari batu kita. Dua, 5, 10, 11 detik. Ayo. Di sebelah kanan atau ini nih? Kanan, kanan, kanan. Baru naik ke atas. Naik, naik, naik. Naik, naik, coba naik. Naik. Tolong, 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 tolong. No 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 no. Woo! Eva! Gam! Siap, siap tembak. Oh my god! Nice! Sini Gam, sini Gam, sini Gam. Dia di batu dia. Awas, ah, mati, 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 Gam. Tahan, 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 come on. Gam, kill Gam. Ah, di batu Gam, di batu Gam. Biar aja, biar aja, biar aja. Asap lagi. Anjir lah. Anjir lah. Anjir lah. Anjir lah. Anjir lah. Anjir lah. Awas Gam. Tenang, tenang, tenang Gam. Tenang Gam. Biar aja. Biar aja. Siap lepas, harus mantul. Ayo, Gam.
Anjir lah. Mati. 175 tadi. Oh, sweet. Di bawah juga ada, Wik. Mati satu kok. Oh, tinggal sepoting. Nih. Tuh. Oh, tuh, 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 tuh. Pon. Nice banget. Aduh, anu sudah terlalu mudah kita mainin ini. Terlalu mudah ya? Selesai aku kiri, nanti keluar Uzi yang pasti korang sembunyi. Selesai aku kanan, keluar machine gun, tak ada tahan, tak ada lawan. Korang nak tembak, korang nak tembak, korang nak tembak, tapi tak ada no. Korang anjir lah! Loh. Oh, wih. Miss. Cari-cari. Mampus lu. Kesel enggak tuh? Hello, hey. Hello my friend. Hey. Hey yo, get out of the way. Get out of the way, bitch. Nyanyiin dong. Eh, emotion ada sih. Get out the way. Oh, bitch. Aduh, cepat. Get out the way. Parah, aku kalah, anjir. Run, bitch.